Surat 1, 2, 3. Okey dah. Open je dah. Okey, kita mula kot. Boleh tak? Orang lain semua orang dah ada ni ke? Dah ada buku teks? Boleh. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sejahtera. Selamat datang ke kelas kita. Untuk biasalah. Okey. Okey, untuk tadi saya beritahu 5 dengan tahun 6. Ni tahun 4 tadi tak ada kelas dengan saya hari ni kan. So untuk kelas malam kita lebih kepada nak habiskan silibus. Okey, untuk kelas yang kelas kita yang biasa kat sekolah tu lah, itu kelas untuk saya tumpukan menjawab kertas dua. Sebab kalau menjawab kertas dua ni susah. So kena awak ada mana untuk malam, kita akan gunakan untuk habiskan silibus. Sebab sains ni memang banyak. Memang banyak yang tak habis lagi ni. Okay, so sebelum tu nak ingatkan semua orang mute kelas, dan nanti bila kita nak bercakap baru kita buka mikrofon. Okay. Sorry. Saya mutekan ya. Nanti kalau ada sesi soal jawab nanti kita buka mikrofon balik. Okay. So untuk malam ni kita akan masuk tajuk tenaga. Okay, rasanya tajuk tenaga ni kita dah masuk kan? Okay, ada boleh lah buka mikrofon. Tak buka mikrofon macam tak nak cakap. Dah kan? Ya. Okay. Sampai tajuk bentuk tenaga ke? Betul. Okay, bentuk tenaga kan? Okay, so bentuk tenaga macam awak tengok ni, ada tenaga suria, ada tenaga haba. Tadi apa? Tenaga cahaya. Tenaga haba lagi. Tenaga? Okay. Cahaya. Tenaga cahaya lagi. Tenaga bunyi. Tenaga elektrik. Tenaga kimia. Okey, pandai. Ada tenaga kimia. Tenaga kinetik. Tenaga keupayaan. Okey, pandai. Tenaga keupayaan. Last sekali tenaga apa? Nuklear. Alright, awak ingat lagi tak saya terangkan tenaga kinetik ke? Ingat lagi tak? Ha, tenaga kinetik tu apa? Tenaga kinetik ialah tenaga yang dipunyai oleh objek yang bergerak. So macam kipas kan, kipas tu dia bergerak, berpusing kan. So dekat kipas tu ada tenaga kinetik. Kemudian awak berjalan pun awak menggunakan tenaga kinetik. Okey. Tenaga kinetik adalah tenaga yang dipunyai oleh objek yang bergerak. Okey. Kemudian tenaga keupayaan ialah tenaga yang dipunyai oleh objek yang berada pada pada aras yang tinggi. Okey, contohnya macam awak naik gelongsor kan. Awak kan kat Taman Permainan awak naik gelongsor. So awak turun daripada gelongsor tu, ada tenaga keupayaan kat situ. Okey, nampak ni. Tenaga keupayaan ialah tenaga yang tersimpan pada objek yang berada pada sesuatu ketinggian
diregangkan atau dimampatkan. Contoh macam lastik kan. Awak tarik lastik tu, tu ada tenaga keupayaan. Tadi saya cakap kalau awak naik longsor kan, turun daripada gelok atas ke bawah pun sama, ada tenaga keupayaan kat situ. Okay. Alright, tenaga nuklear ni awak tahulah tenaga apa kan. Ha, biasa kalau awak selalu dengar tenaga nuklear ni macam yang buat bom kan. Ha, tapi tenaga nuklear pun dia boleh digunakan untuk menjadi kereta. Okay. Alright, kita tengok muka surat seterusnya. Ah, yang ni kita tak masuk lagi. Yang ni kita memang tak masuk lagi. Okay, perubahan bentuk tenaga. Perubahan bentuk tenaga. Alright. Kita tengok perubahan bentuk tenaga. Okay, awak tengok dekat atas ni. Tenaga boleh berubah daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain. Okay, tenaga ni tak boleh dihapuskan. Tenaga tak boleh dihapuskan. Dia boleh bergerak daripada satu bentuk ke bentuk yang lain. Itu awak kena ingat dalam kepala. Tenaga tak boleh dihapuskan. Okay. So contoh macam awak tengok semasa mengayuh basikal. Awak tengok yang bawah ni. Semasa mengayuh basikal, tenaga kimia daripada makanan. Kan awak makan. Okay, kenapa kita makan? Kita makan untuk dapatkan tenaga kan. Selalu cakap makanlah waktu pagi sarapan supaya awak boleh belajar dengan baik kan. Sebab apa? Sebab makanan tu dia ada tenaga. So tenaga yang awak makan, sorry, makanan yang awak makan akan hasilkan satu bentuk tenaga, nama dia tenaga kimia. Okay, so tenaga kimia ni akan berubah menjadi tenaga kinetik ketika awak menaiki basikal. Tak kisahlah menaiki basikal ke, berjalan ke, berlari ke, melompat ke. Kan tadi saya kata tenaga kinetik tu dia ada dalam objek yang bergerak. So macam awak kan hari-hari kan berjalan kan. Pergi sekolah pun berjalan, nak pergi kantin pun berjalan. Kan tenaga tu dalam awak berjalan tu ada tenaga kinetik yang terhasil. So tenaga kinetik tu datang daripada mana? Datang daripada tenaga kimia. Tenaga kimia tu datang daripada mana? Daripada makanan yang awak makan. Itu yang tadi saya kata, tenaga tak boleh dihapuskan. Dia bergerak daripada satu tenaga ke tenaga yang bentuk tenaga yang lain. Tenaga kimia daripada makanan yang awak makan akan jadi tenaga kinetik ketika awak mengayuh basikal. Contohnya dalam buku teks ni lah. Okay. Awak tengok apa lagi yang penting dalam ni? Okay, awak tengok seterusnya. Oh ni, simbol ni. Sorry, saya terlepas pula. Simbol. Okay, simbol. Simbol anak panah ni bermakna dia berubah kepada. Manakala simbol tambah ni bermakna, bermaksud apa? Bermaksud dan. Okay. Alright. Tadi saya dah terangkan tentang kayu basikal. Tenaga kimia dia berubah kepada tenaga kinetik semasa mengayuh basikal. Okey, kemudian menghidupkan televisyen. Ketika menghidupkan televisyen, tenaga elektrik akan berubah. Tengok anak panah ni, maksud dia berubah kepada. Okey, berubah kepada tenaga cahaya. Campur ni bukan campur. Dan. Okay, ini simbol dan. Okay, dan tenaga bunyi. Ketika menghidupkan televisyen lah. Alright. Okay, kelas. Kalau ini televisyen, tenaga elektrik kepada tenaga cahaya dan juga tenaga bunyi. Kalau awak hidupkan radio, tenaga elektrik agak-agak berubah kepada apa kalau radio? Radio. Tenaga apa radio? Tenaga elektrik. Okey, tenaga elektrik kan. Dia berubah kepada radio, dia keluarkan apa? Radio keluarkan apa? Suara. Bunyi. Suara. Suara. Pandai. So, radio tu hasilnya bunyi. So, kalau radio. Tenaga
tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya. Kalau radio, kalau televisyen dia ada tenaga cahaya. Sebab apa? Sebab ialah televisyen dia kan gambar kan. So itu ialah tenaga cahaya. Alright, seterusnya ketika menyalakan api, ketika menyalakan api tenaga kimia berubah kepada simbol ni berubah kepada tenaga hawa dan juga tenaga cahaya. Okey, tenaga hawa dan tenaga cahaya. Okey, tenaga kimia ni datang daripada mana? Tenaga kimia ni datang daripada bahan bakar ni. Bahan bakar seperti kayu api ataupun awak gunakan minyak kan untuk bakar sesuatu lah. Okey, kemudian dia berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Tenaga haba dan tenaga cahaya ni apa? Api itulah. Api kan awak rasa apa? Panas. So panas ni ialah tenaga haba dan juga tenaga cahaya. Tenaga cahaya tu awak nampaklah kan api warna apa? Api warna oren. Warna merah, kuning. So itulah tenaga cahaya. Okey, nampak api memancarkan cahaya. Okey, seterusnya. Semasa terjun dari papan terjun. So tadi saya ada cakap dekat awak tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan ni apa? Tenaga keupayaan ni adalah tenaga yang ada pada kedudukan yang tinggi. Okey, contoh tadi saya bagi contoh kan awak turun daripada gelongsor kan. So turun daripada gelongsor ada tenaga keupayaan. Ataupun buah kelapa. Buah kelapa jatuh daripada pokok kelapa. Buah kelapa tu pun ada tenaga keupayaan sebab dia jatuh daripada tempat yang tinggi. Okey, berbalik pada buku teks ni, situasi semasa terjun dari papan terjun. Okey, awak tengok tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan kat mana? Ni kat sini ni. Awak tengok dalam Google Meet ni. Ni dekat sini. Ini kan keadaan dia kan tinggi kan? Tinggi. Tinggi kan? So dekat sini ada tenaga keupayaan. Okey, bila turun je terus ada tenaga keupayaan. Kemudian tenaga keupayaan tu dia berubah kepada tenaga kinetik. Tenaga kinetik tu tenaga yang ada dalam benda-benda yang bergerak. Bukan benda lah. Awak bergerak ada tenaga kinetik. Kereta bergerak ada tenaga kinetik. Awak awak memadam sesuatu di atas kertas kan, bergerak tangan awak kan, pun ada tenaga kinetik. Awak apa lagi? Awak buat flying kiss. Tangan awak bergerak juga kan? Semua ada tenaga kinetik. Kelip mata. Awak kelip mata tu pun ada tenaga kinetik. Okay, so tenaga keupayaan berubah kepada. Ni berubah kepada. Berubah kepada tenaga kinetik. Kalau awak tengok penerjun ni, kat sini ada tenaga keupayaan. Kemudian bila dia turun je, dia bergerak kan? Dia bergerak je turun ke bawah ni. Ada tenaga kinetik. Ada tenaga kinetik sebab dia bergerak. Kemudian dia masuk dalam air. Biasa ada bunyi. Bunyi macam mana kalau dalam air? Bunyi plup lah, bunyi splash lah. Kan? So itu tenaga bunyi. Tenaga kinetik berubah pula kepada tenaga bunyi. Okay. Alright. Seterusnya. Menyalakan lampu suluh. Kita tengok perubahan tenaga ketika kita menyalakan lampu suluh. Yang pertama ada tenaga
kimia. Ha, tenaga kimia tu daripada mana datang? Bateri. Ah, pandai-pandai Firas eh. Okey, datang daripada bateri. Okay. Bateri. Okey, so tenaga kimia datang daripada bateri, dia akan berubah kepada anak panah elektrik. Ya, tenaga elektrik. Tenaga elektrik kepada tenaga elektrik. Pandai. Okey. Berubah kepada elektrik, kemudian dia apa? Berubah lagi sekali kepada tenaga apa? Tenaga cahaya. Datang mana tenaga apa dekat lampu tunjung tu? Kalau awak gunakan lampu suluh, kan? Kalau awak gunakan lampu suluh, berbunyi tak? Panas tak lampu suluh tu? Panas kan? Ha, okey, selalunya. Okey, selalunya. Benda-benda yang menghasilkan cahaya, kan? Macam lampu suluh, tapi dia akan hasilkan juga haba. Okey, objek-objek yang menghasilkan cahaya, menghasilkan gambar ke cahaya ke, dia akan hasilkan haba juga. Sebab tu kalau penasaran dekat bilik sains kan, saya tak suka buka lampu. Saya tak suka buka lampu. Sebab apa? Sebab tak suka panas. Okay, sebab selalunya bila ada cahaya akan ada haba. Sama juga lampu suluh. Lampu suluh kita nak keluarkan, kita nak hasilkan lampu. Tapi dalam masa yang sama akan ada juga tenaga haba. TV pun keluarkan cahaya kan, pun ada tenaga haba. Lampu kat rumah awak, lampu kat bilik sains, asal nama dia lampu lah, mesti dia keluarkan haba. Cuma ada lampu dia keluarkan haba sikit. Kalau macam lampu tu murah kan, dia akan hasilkan haba yang banyak. Okay, seterusnya okay, kita tengok. Ketika menggunakan kalkulator suria. Okey, kalkulator suria. Suria tu apa? Tenaga yang dikeluarkan oleh matahari. Okey, suria tu adalah tenaga matahari lah. Senang kita kan, tenaga matahari. So, untuk bukan awak, kalkulator ada yang dihasilkan, ada yang berfungsi dengan menggunakan tenaga matahari. So sekarang ni dalam buku teks ni dia tunjukkan kalkulator yang menggunakan tenaga suria ataupun matahari lah. So awak tengok perubahan tenaga pada kalkulator yang menggunakan tenaga matahari untuk berfungsi. Dia bermula dengan tenaga suria. So tenaga suria dia berubah kepada tenaga elektrik. Yes, berubah kepada tenaga elektrik. Dan juga tenaga elektrik tu dia berubah sekali lagi kepada tenaga cahaya. Okey, tadi saya dah cakap sesuatu yang menghasilkan cahaya selalu ada haba kan? Okay, tapi untuk kalkulator ni sebab dia tak gunakan cahaya yang banyak, dia guna cahaya sangat sedikit. Dekat skrin tu kan, so dia tak ada gunakan haba lah. Okey, kalau peralatan lain yang terang dia akan gunakan, dia akan hasilkan tenaga haba. Okey. This one. Yang ini. Ketika kenderaan bergerak, kenderaan ni tak semestinya kereta. Boleh jadi lori, boleh jadi macam dalam situasi ni basikal tak boleh lah, sebabnya dia kata guna tenaga kimia kan. Basikal tak guna tenaga kimia kan. Basikal dia guna apa? Dia guna awak kayu, tenaga kinetik. Okay? Motor. Motor, pandai. Lori, van, kenderaan-kenderaan bermotor lah. Kereta api. Okay, kereta api, pandai. Kapal terbang, okay. So kita tengok tenaga kimia tersimpan dalam bahan api fosil. Bahan api fosil ni apa? Bahan api fosil ni petrol tu lah. Okay, petrol. Tapi kita dalam bahasa sains kita panggil bahan api fosil, kita tak panggil petrol.
Kemudian dia berubah kepada tenaga, kinetik. Itu apa tenaga kinetik? Dah tiga kali, empat kali kita sebut tadi. Pergerakan. Haa, tenaga kinetik ya. Tenaga yang ada dalam objek yang bergerak, kan? Tadi lagi saya dah sebut, okay? Alright, seterusnya. Ini semasa fotosintesis. Okay, kelas. Fotosintesis tu apa? Fotosintesis tu apa? Ingat lagi tak? Tumbuhan. Apa? Tumbuhan. Okay, tumbuh-tumbuhan ni dia kan tak ada mulut. Dia tak boleh makan macam kita kan. So, tumbuhan dia kena buat makanan sendiri. So, proses dia buat makanan sendiri tu nama dia ialah proses fotosintesis. So, dalam proses fotosintesis, apa yang terjadi? Okay, awak tengok tenaga cahaya dapat daripada matahari. Dia berubah kepada tenaga kimia yang tersimpan sebagai kanji. Kanji ni apa? Miss, kanji ni ialah gula. Okay. Kanji tu ialah gula. Kalau awak makan buah kan, buah macam contoh buah apple yang masak, buah nanas, buah apa lagi? Cherry. Buah yang sedap. Yes. Ataupun buah mangga kan, dia manis. Okay, dia manis. Sebab apa manis, Hani? Padam. Dia manis sebab ada gula. Sebab ada kanji. Yes, sebab ada kanji. Kanji tu gula lah. Okay, sebab tu buah awak makan rasa dia manis. Sebab tenaga daripada matahari tadi telah berubah kepada tenaga kimia. Okay, tenaga kimia tersimpan sebagai kanji. Lepas tu, awak makan pula buah tu. Awak makan pula buah tu. So, tenaga kimia. Tadi kan awak pasang tak? Dekat muka surat sebelah. Dekat muka surat sebelum ni, nampak? Awak nampak? Dia tulis tenaga kimia yang bermula sekali. Kan yang bermula sekali. Kat sini dia tulis kan, tenaga kimia daripada makanan yang dimakan berubah kepada tenaga kinetik. Tenaga kimia tu tadi tu lah yang tumbuhan tadi. Dia buat proses fotosintesis. Ni, proses fotosintesis. So, tersimpan lah tenaga cahaya tu kepada tenaga kimia, iaitu dia menjadi tenaga kimia tu dia tersimpan sebagai kanji atau gula. Okey. Dari A ke C. Okey, kita tengok yang bawah ni. Alright, kita tengok yang bawah ni. Cuba siapa-siapa boleh beritahu saya tak? Apakah tenaga yang berubah dalam gambar ni? Jelaskan perubahan bentuk tenaga terlibat dari A sampai C. Daripada A, tenaga apa ni kat sini? Siapa-siapa tahu tak? Siapa nak cuba? Okey. Itu kepayaan. Tenaga cahaya. Pandai. Okey. Dia tenaga keupayaan. Okey, tenaga keupayaan pandai. So mula-mula sekali ialah tenaga keupayaan. Okey, dia telah berubah kepada apa? Kepada bila dia turun kan, bila dia turun ke bawah ni, apa tenaga apa bergerak, tenaga yang ada dalam objek bergerak, tenaga kinetik. Pandailah dia orang ni, tenaga kinetik pandai. Tenaga kinetik. Okey, itulah tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik. Pandai. Okey. Kita teruskan. Okey, ini memati perubahan tenaga, tak ada apa sangat. Okey, tengok ni. Ni. Kita tengok yang A. Jatuhkan bola pingpong dari kedudukan yang tinggi.
So agak-agak apa jawapan dia? Kinetik. Oh, baguslah awak. Bagus. Ah, pandai. Okey. Seterusnya. Nyalakan pemetik api di dapur. Ah, dalam pemetik api ni dia ada bateri. So dia bermula dengan tenaga apa? Tenaga api. Ha, ingat ini dia hasilkan api tau. Dia hasilkan api ni. Tenaga haba dan Tenaga cahaya. Pandai. Dan tenaga cahaya. Ha, pandai lah. Tera. Okay. Ha, next one. Ha, bunyikan loceng. Tenaga kinetik. Kan awak kita loceng kan gerakkan tangan kan jari kan. Jari awak bergerak. Haa, untuk tenaga kinetik kepada tenaga bunyi. Tenaga bunyi. Kepada tenaga bunyi. Okey, bagus. Okey, hari kita. Okey, so okey, last sekali kita bakar roti maaf. Okey, kita bakar roti dengan pembakar roti. Ah, pembakar roti bermula dengan tenaga apa? Tenaga elektrik. Nampak kan? Ada suis lampu kat sini kan? Suis lampu ni tenaga elektrik. So, dia bermula dengan tenaga elektrik kepada tenaga apa? Kepada tenaga upayaan. Kupayaan kat sini. Mana ada kupayaan? Tak ada. Tenaga apa? Okey, sebabnya kan pembakar roti panas kan? Dia hasilkan tenaga apa? Dan juga, kalau kat rumah awak ada pembakar roti, kalau macam roti tu dah masak, ada bunyi tak macam ting ke? Ada bunyi tak? Ada. Bila roti tu masak bunyi tu, tenaga apa? Bila roti tu jadi tenaga apa? Tenaga bunyi. Utera lah awak. Malam pun dah boleh jawab soalan eh. Okey. Tenaga bunyi. Sifat dan sekitar secara alright. Okey. Saya mute dulu ya. Okey, kita pergi ke topik seterusnya. Tenaga tidak boleh berapa? Ini maksud apa? Sorry. Muka surat 132. Okey. 132. Okey. Yang ini tadi awal-awal saya dah cakap lah. Tenaga tak boleh dimusnahkan. Tak boleh dimatikan.
Okey, tenaga tak boleh dimatikan dan tak boleh juga dicipta. Ha, selama ni tenaga ni dia bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Okey, dia macam berpindah randah. Alright, tengok eh. Semua perubahan berlaku di alam ini melibatkan tenaga. Ha, tahukah kamu tenaga boleh berubah bentuk kerana tenaga tidak boleh dicipta atau dimusnahkan? Okey, tengok situasi di bawah. Okey, motosikal yang bergerak mempunyai tenaga kinetik. Okey, adakah motosikal ini mencipta tenaga kinetiknya sendiri? Tidak. Okey, motosikal ni dia tak hasilkan tenaga sendiri. Dia datang daripada mana? Tengok, enjin motosikal hanya boleh mengubah tenaga kimia kepada tenaga kinetik. Okey. So, motosikal tak boleh bergerak sendiri. Dia dapat tenaga kinetik. Maksudnya tenaga dia bergerak kan? Kan roda dia berpusing bergerak kan? So, tenaga kinetik yang ada pada roda dia tu dapat daripada tenaga kimia. Tenaga kimia tu daripada mana? Tenaga kimia tu datang daripada petrol. Tenaga petrol tu. Tenaga petroleum. Bukan tenaga petrol lah, tak ada tenaga petrol. Datang daripada petrol. Okay. Alright, ni lah nampak gambar seterusnya kan. Semasa dia isi minyak. Okay, dia isi minyak dulu. Okay, so tenaga minyak tu, tenaga kimia tu yang menghasilkan tenaga kinetik. Yang membolehkan roda untuk satu berpusing. Alright. Okay, yang ini awak baca sendirilah. Okay, awak baca sendiri. Muka surat 132 dengan 133. Okay. Nah, yang ini tak ada apa sangat. Ini awak boleh baca sendiri. Tadi pun awak dah faham kan tenaga kimia, tenaga kinetik, tenaga apa. Okay. Okay, yang ini. Sumber tenaga, ni penting. Okey, tahun 4, dengar saya cakap, ini sangat penting. Okey, saya rasa soalan ni ada keluar dekat UASA tu. Saya pengen ingat lupa lah. Okey, saya bagi awak 1 minit, saya macam dalam kelas pula. Bagi awak 1 minit untuk awak baca. Sekejap lagi saya terangkan dan saya akan tanya. Okey, 1 minit. Baca muka surat 134. Baca muka surat 134. 34 je ke, Miss? Ya, yeah, 1 muka surat je. Okey. Miss, lepas ni soalan eh? Ya, yeah, baca. Ya, Tamis. Dah, okey. Kalau dah, tunggu yang lain, okey? Satu minit. Damis. Okey, jap. Damis. Alright, sekejap ya. Saya tahu pak sumber tenaga. Sekejap, saya tengah cek soalan untuk awak ni. Okey. Dah eh. Nice. What a bell. Okay. Okay, untuk yang ini kan, untuk yang ini.
Dah siap baca. Sumber tenaga boleh diperbarui dan juga tak boleh diperbarui. Ini sangat penting. Ini kan awak akan jumpa benda ni sampai awak besar nanti. Sampai awak universiti lah. Okey, ada dua jenis tenaga. Satu boleh diperbarui. Maksud dia tenaga itu sentiasa ada. Dia tak akan habis forever sampai kiamat lah orang kata. Memang tak akan habis. Dia akan habis bila kiamat datang. Macam itulah lebih kurang. Okey. Kemudian satu lagi ialah tenaga yang boleh tenaga yang tidak boleh dibaharui, iaitu tenaga yang terhad dan tidak boleh dijana semula. Okey, awak tengok kita tengok satu dulu. Kita tengok di bahagian sumber yang boleh diperbaharui. Okey, salah satunya ialah matahari. Matahari hari-hari ada. Kan awak tengok sentiasa ada matahari ni. Dia tak akan habis. Okey, tenaga suria dia tak akan habis. Kemudian tenaga apa lagi yang sentiasa ada, yang sentiasa wujud? Tenaga ombak. Okey, tenaga ombak pun sama. Dia tidak akan habis secara wujud. Semula jadi. Kemudian air. Air pun sama. Macam mana? Untuk pengetahuan awak, actually bumi kita ni dia lebih banyak air berbanding daratan. Kiranya lebih banyak lautan berbanding daratan. 60% daripada permukaan bumi adalah lautan. Okay? Okay, so air ni memang sentiasa adalah, sentiasa wujud. Kemudian angin. Angin sentiasa ada juga. Dan tak akan habislah angin, sentiasa wujud sebab dia bahan, bukan bahan, sebab dia adalah semula jadi, semula jadi wujud. Okey. Kemudian last sekali ialah biojisim. Saya pernah tunjuk dekat kelas 4N ke Pak Z gambar biojisim. Gambar najis. Kalau awak ingat ada najis, ada macam pokok-pokok yang mati kan. Yang orang dekat luar negara tu dia sebab yelah luar negara kan besar kan. So najis haiwan dan juga pokok-pokok yang mati tu dia bakar, dia jadikan sebagai biojisim. Dia hasilkan elektrik. Alright. Okay, ini adalah berapa ni? Okay, ada berapa tenaga yang boleh diperbarui? Ada berapa kelas? Enam. Nombor apa? Mata? Matahari. Matahari. Nombor dua apa? Matahari. Nombor tiga? Air. Nombor empat? Angin. Nombor lima? Baharui. Okey, kita tengok pula yang sebelah satu lagi. Tenaga yang tidak boleh dibaharui. Maksudnya tenaga tu dia akan habis satu masa nanti. Dia akan habis satu masa nanti. Antaranya adalah bahan api fosil. Bahan api fosil ni ada banyak jenis. Arang batu, gas asli, petroleum. Okey, kelas saya nak tanya, mana datangnya arang batu, gas asli dengan petroleum? Datang daripada mana kelas? Kalau awak tahu. Kayu yang dibakar. Kayu dibakar, salah. Bukan. Batu yang bakar. Batu yang salah. Terbakar. Bukan. Bukan. Dia adalah bahan semula jadi. Kita tak cipta dia pun. Datang daripada mana tiga benda ni? Arang batu, gas asli dengan petroleum. Datang daripada mana? Daripada sumber yang terhad dan tidak boleh dijadikan semula. Arang batu ialah
aroma tu digunakan daripada kayu? Pokok. Daripada kayu bukan. Okey. Alright. Ha, ini satu pengetahuan untuk awak. Okey, dengar baik-baik. Arang batu, gas asli dengan petroleum ni datang daripada bawah bumi. Ah, ha, daripada bawah tanah jauh, jauh dekat bawah tanah. Ah, ha, dan dia bukan dihasilkan semalam ataupun tahun lepas ataupun 2 tahun lepas. Bukan. Okey, dengar baik-baik. Arang batu, gas asli dengan petroleum ni dia dihasilkan selama berjuta-juta tahun, beribu tahun. Ah, contohnya macam dulu kan dinosaur mati ataupun pokok-pokok waktu zaman dinosaur tu mati. Okey, so pokok-pokok dengan dinosaur ni dia mati dan dia tertanam di bawah tanah. Ah, so diorang ni lah dinosaur, pokok-pokok yang berjuta tahun dululah yang menghasilkan tiga bahan ni. Arang batu, gas asli dengan petroleum. Sebab itu dia adalah dia di bawah kategori bahan yang tidak boleh diperbaharui. Ha, faham kan? Sebab apa? Sebab dia terhasil daripada objek-objek yang mati berjuta tahun dulu. Ha, okey. So yelah, berjuta tahun dulu kan. Kalau kita nak jadikan petroleum untuk tahun depan, tak boleh. Sebab kalau contohlah sekarang ni kita tanam pokok, kita pokok kita mati, binatang kita mati kan. Dia orang tertimbus bawah tanah. Petroleum tu akan terjadi pada tahun mungkin 10 juta kemudian. Bayangkan. Sebab itu bahan-bahan ini tidak boleh diperbaharui. Dia akan habis juga suatu hari nanti. Contoh macam petroleum kan, sebab itu sekarang orang-orang bijak pandai, insyaAllah nanti anak murid saya ni mungkin ada jugalah yang macam tu, cipta kereta amin. Amin. Cipta kereta elektrik macam Tesla, macam BYD, macam apa lagi? Ada banyak lah kereta elektrik. Saya ni tak apa tahu sangat kereta elektrik, tapi macam tu lah. Okay. So that's why orang zaman sekarang ni yang bijak-bijak pandai ni, macam awak semualah, satu hari nanti jadi engineer kan. Cipta kereta elektrik sebab one day later, satu hari nanti, petroleum memang akan habis. Gas asli pun akan habis. Arang batu pun akan habis. So kita kena cari alternatif lain untuk menggantikan bahan-bahan ini. Contoh macam sekarang kan, kita gunakan tadi elektrik lah, elektrik. Lepas tu mungkin kita gunakan tenaga suria ke kereta, mungkin ada kereta solar kan. Ha, itu. Okay, so nampak kan, yang satu tenaga boleh diperbaharui, maksudnya tenaga ni ada dekat sekeliling kita, dekat alam semula jadi ni. Okay, yang satu lagi ialah bahan yang tak boleh diperbaharui sebab dia dah wujud, dia wujud sejak berjuta-juta tahun dahulu. Kalau kita nak hasilkan petroleum, kita tak mungkin merasa lah. Kalau kita hasilkan sekarang, kita tak mungkin merasa. Anak kita tak mungkin rasa. Cucu kita pun tak mungkin rasa. Cicit pun tak mungkin rasa sebab dia memerlukan waktu yang jangka masa yang sangat lama. Okay, alright, seterusnya satu lagi bahan nuklear. Selalu dengar bahan nuklear ni bom. Kalau tanya awak dalam kelas, bahan nuklear tu apa? Bom. Sebenarnya bahan nuklear ni dia bukan saja digunakan untuk buat bom. Dia ada juga untuk buat benda yang lain lah. Okay. Meriam. Yes. Dia buat apa? Minyak. Meriam. Meriam pula. Bukan. Dia tak buat meriam. Meriam buluh awak tu dia guna karbaid kot. Tak, dia guna biasa kalau bahan nuklear ni dia buat bom atom. Bom atom tu bom yang skala besar. Kalau dia jatuh dekat Malaysia, bukan Malaysia je yang meletup. Malaysia, Thailand semua meletup. Okay, sebab bom atom tu memang dia bom nuklear lah. Bom nuklear ni memang kuasa dia sangat besar. Dia digunakan, okey, bom tu kecil macam ni je. Kecil kalau tengok tangan saya nampak pula. Ni tangan saya ni kan. Kecil macam ni je. Kecil ni je bom atom tu
dia boleh musnahkan satu Malaysia. Betapa dahsyatnya bom atom tu. Alright, so kat sini saya ada nak bagi awak kuis. Me? Awak tengok dekat komen, jumpa tak ruang komen kat mana? Tak tahu. Ruang komen, jumpa tak ruang komen? Cek ruang komen, saya akan letakkan link. Tak tahu. Tak nampak. Kat handphone awak tu ruang komen. Kat mana Miss? Yang mana satu? Apa dah sebut dah? Jangan fight. Ada. Sini ruang komen. Mana tu nampak pasal kat topi. Nak komen apa? Saya nak letak kuis ni. Saya letak kuis ni awak buat. Mana? Sekarang dekat mana cikgu? Ni sekarang saya letak dekat ruang komen. Pergi ruang komen. Ruang komen message. In call message. Pak Ika kata gambar topi. Ada tak? Tak ada. Tu Rachana jumpa. Saya dah masuk dah. Dah masuk. Oh ni dah jumpa. Belum dah jumpa. Belum. Tekan. Tekan saya tekan share. Katakan apa? Dah masuk. Belum lagi. Dah masuk. Tekan link. Tekan link. Boleh tak? Saya dah puas ini, Miss. Okey, baru 3 orang ni. Miss, macam mana nak tekan link? Tekanlah link tu. Keluar apa? Miss, saya tak tahu lagi, Miss. Lagi. Apa info message tu? Cari-cari dekat bawah tu. Ada dekat sebelah gambar orang-orang tu. Tadi saya dah. Miss. Okey, tunggu yang lain. Tunggu yang lain. Siapa lagi? Siapa yang belum Miss? Ada lagi yang belum. Tunggu yang lain. Edit. Okay, kita akan main malam ni. Tajuk tenaga dibarui dan tenaga tak berubah. Jom. Tu. Betul. Okay, dah ada semua. Dah. Tengok dalam gambar ni ada berapa orang? Ada berapa orang? 11 Atau Miss dah. Okay, yang lain tu jap, tunggu jap. Okay, dah boleh mula ke? Ada lagi nak masuk? Boleh. Dah, Miss. Boleh. Okay. Saya mulakan 1, 2 Ada nak masuk ke? Lagi nak masuk ke? Tak ada, okay, you try Belum Miss. Okay, jap. Okay, saya bagi 1 minit. 1 minit lagi untuk masuk. 1 minit nak masuk. Okay, sebab 1 minit. Tapi yang nak masuk, belum masuk. Tak ada bunyi ya. Sabar Miss. Cepat. Kesian kawan awak dah lama tunggu. Okey dah. Jangan semula. Dah. Hello.
kita mulakan. Satu, dua, tiga. Okey. Kenapa pula nama ekspektu orang ni hati? Back.
saat, 20 saat. Okay, kita nak tengok siapa tempat pertama, kedua, ketiga. Sekejap. Okay, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fiona pertama, kedua Rachana, ketiga Haikal. Okey, tahniah. Okey. Ramai yang banyak salah ni. Okey, so itulah dia dah 9:30 kan? Dah 9:30 sebenarnya nak go through soalan ni je. Tapi itulah dah masa dah habis pula. Kita buat next time. Okey. So itu sahaja kelas Miss. Kita untuk hari ni. Ada soalan ke? Miss. Ya. Yeah. Hari Khamis ada tu ke? Kelas tambahan? Hari Khamis tak ada, minggu ni tak ada. Sebabnya cuti kan send kat awak. So tak payahlah Khamis tengah minggu depan, insyaAllah. Okay. So ada soalan lain tak sebelum kita menamatkan kelas kita hari ni? Terima kasih untuk yang hadir pada malam ni. Saya akan letak dekat YouTube saya nanti. Sama, Miss. Terima kasih. Satu. Wah, sensor semua dah hati semua. Okey, satu. Eh, kita dah tengah. Okey, satu. Dua. Tiga. Sekejap lagi. Okey, satu. Dua, tiga. Okey, last. Bye. Thank you, Miss. Bye. Thank you, bye. Bye, Miras. Bye.